Halo geng. Okey, bertemu lagi kita di part 3 sekarang ni. Okey, hari ni part pening kepala lah. Part wiring. Okey, sekarang saya nak pasang wiring motor Srv ni. Yang mana baru menonton video ni, saya ucapkan terima kasih lah kerana sudi menonton video yang saya buat ni. Okey geng, mana yang belum subscribe ni, silalah subscribe dan jangan dah support saya. Okey geng, terus layan video ni.